Saya rasa dia lebih layak lah daripada adik saya. Sebab dia terlalu sibuk untuk menguruskan anak dia. Untuk side keluarga Syafi, adakah bersetuju dengan tindakan Syafi? Saya tak setuju. Tak setuju. Ramai adik kata saya tak setuju. Tak setuju. Cara dia pun salah. Sebab saya tahu anak buah saya tu macam mana. So, jadi kita nak mudahkan cara ni untuk mudahkan apa adik ipar saya ni jaga dengan. Saya rasa dia lebih layak lah daripada adik saya. Banyak fakta yang salah. Boleh tak? Kita boleh kongsikan. Apa yang salah? Kita tak bagi kita sambung untuk melihat anak. Pada Syah minta tiap-tiap minggu bagi Safi tengok. Tapi fakta mengatakan Syah tak bagi kebanggaan untuk Safi melihat anak. Pasal itu. Dia macam sebab tak? Kita boleh mengelak.